participation more meaningful all right students could you please turn on your cameras jasmine gifford dwima amirullah rafi ali and etc all right uh because uh most of the students are coming, so now we are going to start our lectures on taxation law uh, this morning. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam uh, warahmatullahi Thank you very much uh, all the students for joining our class this morning. And today we are fortunate to have Dr. Dina Iman uh, Supaat from uh, Faculty of Sharia and Law uh, the University Science Islam Malaysia she is a director for Center of Soft Skill Development at USIM and she obtained her PhD in law from the University of Birmingham UK so the, the same as UK's graduate as me. And her master as well as bachelor of law uh, was gained with honors from the University Kebangsaan Malaysia. And she is a certified trainer of the Malaysian National Service Training Program and holds a certificate of mediation from Malaysian Mediation Center. Um She has becoming an academia for 20 years, uh, maybe more than 20 years, Dr. Dina. Uh, she taught various courses for the Bachelor of Law program, including constitutional law, administrative law, Islamic family law, and law of thought. Uh For the master of Law, she taught migration law and child Law, she also taught mediation skill and Islamic family for postgraduate diploma program. Until twenty twenty two, she has supervised postgraduate students from various countries such as Libya, Nigeria, Palestine, the Emirates, and Malaysia. And maybe in the future, could supervise Indonesian students that maybe some of our uh, students will took postgraduate at UC. Uh, <laughs> and she has presented more than 90 papers at conferences, including 20 invited and keynote speakers. So that's very a lot. And she has more than 50 publications, reviewed more than 60 articles, maybe uh next uh i will ask dr dina's help to review one of article in uh, a journal that now i manage because uh, now i'm the editor-in-chief of human rights in the global south so maybe i can invite dr dina in the future yeah no, we can do that inshallah uh, thank you and she is also a member of four editorial boards of international journals and Dr. Dina served as a consultant for the Certificate of Law on Muslim Marriage in Singapore, and a visiting scholar at the Faculty of Law, Brawijaya University, Indonesia, since two thousand and nine. Right, Dr. Dina, and she also um, in three consecutive years. Uh, I'm sorry, is that? Uh, visiting lecture also in rojo or yes it, that, yeah, yeah. that is 2019. 2019 2019 not 29 20 2000 not 2009 2019 oh all right the, yeah. 2009 is in brawijaya right since 2009 yeah uh, 2019 2019 in brawijaya oh 2019 <laughs> oh all right <laughs> sorry uh and um, also, she is a visiting lecturer at faculty of law through ngo university, madura, and her research interests include human rights with a focus on children and vulnerable population, and then also uh, technology and law, islamic family law, environmental law, administrative law, adr, alternative dispute resolution, and legal education. Her current research project includes rights of vulnerable survivors of disasters, community linkage framework for reintegration process of child offenders, and court annexed mediation. So um, our expert today is more than expert, <laughs> and she will share her knowledge on the taxation law in Malaysia. So we do uh, taking more time, I we welcome Dr. Dina Ibam Supaat to present her presentation on Malaysian Taxation Law. The time is yours, Dr. Dina. Thank you, Ibu Prisha. You have such a lovely name, Prisha Listi Ningram. <laughs> yes, you're right. <laughs> it's a very pretty name. Uh, thank you for the kind introduction. And uh, I would like to thank the organizer for the invitation. I see uh, Ratidya Ganinda is here, and I would like to welcome the, <laughs> the students to my class. It's a pleasure to meet uh, students from Bravijaya University once again. Um, i remember i had a very lovely time when i visit uh, when i visited uh university of brawijaya back in 2019 so looking forward to see um, to visit uh, brawijaya again uh, in the coming years or to see prisha in person inshallah okay inshallah <laughs> uh, so um I have been teaching for 20 years and um, administrative law is is um is a very interesting uh, course subject which I love very much. And um, but unfortunately in, in our campus, in our university, or in other university in Malaysia, administrative law is an elective course. So it's not a popular subject. Uh, in, during my time when i was in, in my undergraduate years we had about 20 students taking the subject <laughs> so very small number and then when i teach the subject uh, when i uh, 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 today well, uh, at the law school i have i think the most uh, the biggest number that i have is about like um, 60 students 60 students per class so that is the the biggest number that i've had uh, because this is um an elective course and so uh, we had let's say we have 100 students or 120 students so half of them will take my class and the other half will take other subject and um, administrative law is less appealing to the students so I think Indonesia have a different structure in legal education as in Malaysia than in Malaysia so you make it compulsory or uh, so students go through uh, a very detailed uh, topics in administrative law which I think is very interesting because you came to understand the uh, the law that govern the administrator. You look at that first, eh? and that, that is the, the, the crucial, the very basic law in the uh, administration of a country. Okay, so I'm going to share with you the... Um, let me share the slide. Okay. Okay, boleh nampak I just remember Ninda Ninda made a special request that I that I um, deliver the lecture in Bahasa Melayu. So I the, the slide however is in English, but I will try my best to deliver this in Bahasa Melayu and also Bahasa Indonesia where possible. Okay. So yeah, we are disappear Dr. Dina. Can you see that? Can you see the yeah, slide? Ya, yeah, ya, yeah. perfect. Okay, perfect. okay, good. Uh, jadi kita akan melihat taxation law in Malaysia, hukum pajak kan? Yep. Okay. Uh, rasanya tidak perlu kan saya definasikan lagi hukum pajak. Tapi pajak itu uh, dikatakan sangat susah untuk uh, untuk didefinasikan. ...untuk dikenal pasti pajak itu sesuatu yang sukar. Nah, Tetapi uh, kerajaan kita, kerajaan itu kalau di Indonesia itu apa? Kerajaan kan? Masih kerajaan? Um, pemerintah. Pemerintah, ya? Ya, ya, presidensial. Jadi kami tidak mengenal kerajaan. Kerajaan hanya di Jogja kalau di Indonesia. Oh, oke. Okay. <laughs> kita itu sama. Uh, Masuk saya kerajaan negeri atau kerajaan persekutuan. Uh, jadi di Indonesia itu pemerintah kan, Okey, Jadi yang saya masukkan itu pemerintah lah. Yeah, pemerintah itu memerlukan uh, memerlukan wang untuk menguruskan uh, perbelanjaan publik. Jadi uh, dia perlukan wang ini perlu datang daripada satu sumber, daripada sumber yang yang banyak ya dan kita faham pajak itu adalah satu bentuk bayaran yang dipaksakan. dia forced. Ya dia dia diwajibkan dan dipaksakan ke atas rakyat. Ia satu um, apa? Satu sumbangan rakyat kepada negara ya yang diambil oleh kerajaan secara uh, kita kata apa? secara paksa lah. <laughs> Sebab uh, tidak ada orang yang Uh, secara sukarela saya mahu bayar uh, cukai. Kalau tanpa undang-undang kita tidak akan bayar cukai. Tapi kita perlu dipaksa dengan undang-undang untuk membayar cukai. Uh, jadi inilah cukai-cukai inilah nanti yang digunakan untuk perbelanjaan pemerintah. Kalau di Malaysia itu kerajaan. Um. Okay. Um saya sudah sebutkan ini berkali uh, uh, saya saya percaya ya anak-anak um, juga tahu apa itu pajak ya dia involuntary payment tetapi kita tidak mendapat apa-apa balasan daripada bayaran itu kita cuma bayar kita tidak ada perkhidmatan yang kita terima dan tidak ada apa-apa barang yang kita dapat kita cuma bayar secara paksa ya involuntary uh, bermaksud Sepanjang untuk tahun yang kita bayar teks itu, kita tidak menerima apa-apa. Kita pun tidak boleh menuntut apa-apa. Kita tidak boleh kata saya sudah bayar teks jadi berilah itu dan berilah ini. Jadi ia sangat tergantung kepada pemerintah sama ada dia mempunyai dana yang cukup untuk menyediakan perkhidmatan-perkhidmatan yang uh, yang yang perlu untuk um, apa untuk public Okey jadi semua orang mendapat layanan yang sama daripada pemerintah uh, tanpa mengambil kira sama ada dia membayar uh, pajak ataupun tidak. Jadi kalau seorang yang kaya itu dia membayar pajak lebih tinggi daripada orang lain, dia tidak mendapat layanan yang lebih istimewa semata-mata kerana dia itu membayar pajak yang lebih tinggi. Jadi dalam Uh, keadaan sekarang dalam dunia moden sekarang kita kan kerajaan itu tidak punya perusahaan kan dia tidak punya perusahaan jadi dia tidak punya uh, pendapatan yang terus jadi pendapatannya yang paling penting sebenarnya adalah daripada percukaian, daripada pemajakan uh, dan jenis-jenis uh, pajak itu boleh dibahagikan kepada dua yang diklasifikasikan di kepada dua directs Uh, tax, direct tax dan ada juga indirect tax. Contoh-contoh direct tax itu seperti uh, uh, apa, income tax, ya, pajak yang secara terus itu secara langsung. Uh, stamp duty, real property tax itu semua kita namakan sebagai pajak secara langsung. Pendapatan yang datang daripada pajak secara tidak langsung termasuklah Uh, duty, duty import, duty export, eh duty, apa-apa uh, duty yang dikenakan ketika kita masuk ke ke bandara, eh ke bandara. Kemudian kita punya service tax dan juga uh, levy. Levy ini contohnya kalau ada pekerja asing datang ke Malaysia, dia mahu bekerja, dia perlu membayar sejumlah wang sebelum dia boleh dibenarkan bekerja, ya sebelum dia ketika dia memohon itu dia sudah diperlukan membayar sejumlah wang ha, itu dinamakan contohnya contoh levy ya in Indonesia levy is called as pungutan kutan pungutan pungutan oh ya. okay. <laughs> nah, kita pun uh, Prisha kita juga namanya pungutan tapi uh, untuk yang itu namanya levy semua itu dipungut Pungutan diambil tu di pungutan namanya. Okey, kalau di Malaysia uh, uh, pendapatan negara itu datang 80% daripada pajak. Eh, jadi uh, penda bermaksud pendapatan daripada ekonomi uh, yang biasa itu lebih rendah. Yang sebahagian besar itu datang daripada Uh, pajak 80%. Dan di Malaysia kita punya 14 negeri yang berbeza dan negeri-negeri ini juga mempunyai pajak pajakan uh, pajak-pajak masing-masing. Ya, yeah? dan bukan saja pajak uh, bahkan uh, Kadar potongan pajak itu, itu pun berbeza-beza dari satu negeri ke satu negeri. Um, Okey, Baik, um, kita pergi teruslah. Ini panjang sangat. Nih. Okay. Kenapakah kita perlukan pajak? Ya, saya rasa ini semua uh, telah diketahui, ya, anak-anak. Dokter Dina, tahu. sorry, you mentioned yeah. that uh, 80% of the taxation is from the negara bagian or provinces in Malaysia, but you mentioned that it is different uh, dari satu wilayah ke wilayah yang lain. Could you? uh tell it more what ah. is it different or how they assess or something like that okay Um, the federation the malaysian federation our revenue the 80% of our revenue comes from tax okay that is the federation uh, but we also have states under the federation we have selangor for example Slango. have you heard of Slango, johor perak Negeri ya yeah, ya. Yeah, yeah. yeah, those are states. And states have their own administration. And state can make two type of tax. Two types of tax only. It's the uh, kita katakan cukai tanah dan cukai uh, pajak pajakan tanah uh, dan juga um, pajakan um, harta tanah. Contoh, jikalah kita punya tanah, kita perlu bayar cukai kepada negeri, bukan kepada federation, not to the pemerintah kepada kerajaan negeri. And if you have a building on the on the land, you you are also tax for that. Jadi sumber uh, sumber uh, pajak untuk negeri itu cuma ada dua atau tiga tapi sumber pajak untuk kerajaan Malaysia, pemerintah Malaysia secara keseluruhannya, sumbernya itu besar. Dia ada income tax, tapi negeri itu dia tidak mengenakan income tax. Jadi uh, apa pendapatan sumber pendapatannya itu berbeza. Jadi the the Federation of Malaysia, the pemerintah itu dia tidak mengenakan cukai tanah tapi dia mengenakan cukai ke atas jual beli tanah. Ya, kalau kita menjual beli tanah, ada berlaku uh, sale of land. Itu due, stamp duty-nya itu dibayar kepada kerajaan Malaysia. Boleh uh, uh, faham ya Ibu Prisha? Ya, yeah, yeah, very clear tadi. Yeah. Uh -huh. Thank okay. you. Jadi saya teruskan. Okay, kita punya uh, the purposes of tax. Saya rasa ini di mana-mana negara pun lebih kurang sama, eh? lebih kurang sama. Uh, kita memerlukan pajak untuk meningkatkan pendapatan negara supaya negara itu boleh menyediakan kemudahan-kemudahan awam. Uh, dan uh, pajak ini juga dikatakan Uh, menstabilkan ekonomi. Ya, yeah, dia memberikan pajak juga membe melindungi eh uh, melindungi uh, perindustrian lokal. Ya, yeah, me dia menggalakkan eh uh, ya yeah, jadi lebih kerana uh, bila diekspot itu mungkin dia menerima insentif, tidak perlu membayar pajak dan sebagainya. Jadi dia menggalakkan lebih Ramai ya, pengeluar untuk um, mengekspor uh, barangan ke luar negara. Uh, pajak juga um, menggalakkan per pertumbuhan industri kerana dengan indu dengan dengan pendapatan yang besar, negara boleh um, meningkatkan, membangunkan kemudahan-kemudahan yang nanti akan mem mem menyokong, mendokong Ya akan mendukung uh, pembangunan industri. Uh, dengan uang pajak juga kerajaan akan um, akan membina hospital-hospital. Jadi inilah yang uh, nanti akan membantu untuk uh, menjaga kesihatan warganya. Ya dan uh, melalui pajak juga kerajaan dapat ya pemerintah dapat membahagikan sumber-sumber negara dengan lebih lebih baik dengan lebih adil. Sebabnya orang yang punya wang yang lebih banyak dia akan membayar uh, pajak yang lebih besar dan dan daripada pajak ini nanti akan disediakan kemudahan-kemudahan yang nanti boleh digunakan oleh orang-orang uh, yang um, termasuk ya orang-orang yang tidak berkemampuan. Okey kalau di uh, kalau uh, kita kata kita lihat classification itu tadi uh, sebelum tadi kita oh, sorry sebelum tadi kita melihat kepada uh, tujuan pajak sekarang kita tengok klasifikasi uh, pajak kita ada direct and indirect tax uh, itulah yang yang biasa ya yang biasa tadi kita boleh kita boleh klasifikasikan teks itu kepada sama ada dia direct atau indirect kita boleh juga klasifikan dia klasifikasikan dia mengikut proportional atau progresif atau regressive atau regressive ya tapi uh, ini bukan kepakaran saya untuk melihat ya uh, dan ada jenis-jenis lain seperti specific and ad valorem duties dan kita ada value added tax contohnya kalau value added tax ini apa ya Jualan barang, eh jualan barang. Setiap kali kita beli barang, ada tax di situ yang dibayar. Jadi dia indirect. Contohnya penjualan barang-barang uh, elektrik. Eh, kalau dengan tax, harganya mungkin jadi seratus. Tanpa tax, harganya mungkin jadi lapan puluh. Eh itu adalah value added tax. Okay. Um. Saya percaya anak-anak semua faham, sudah pun tahu apa itu direct dan indirect tax. Ya? Pajak langsung dengan pajak secara tidak langsung. Uh, pajak langsung ini dikenakan ke atas orang yang tidak boleh dipindahkan kepada orang lain. Bermaksud kalau uh, pajak itu dikenakan kepada saya, saya tidak boleh memindahkan tanggungjawab itu kepada orang lain. Contohnya income tax, saya perlu membayar income tax setiap tahun. Saya tidak boleh meletakkan bayaran itu ke atas orang lain. Hanya saya yang boleh membayar income tax. Tanggungjawab itu pada saya. Dan sekiranya saya gagal membayar, kesalahan itu sayalah juga yang perlu tanggung. Itu yang direct. Contoh cukai tanah, itu semua direct tax tapi indirect tax pula dalam uh, yang arah ke arah yang bertentangan dia boleh um, dikenakan kepada dia dikenakan ke atas satu orang tapi dia boleh dipindahkan kepada orang lain ya contohnya um custom duties ya uh, kalau kita bawa barang uh, ke dalam negara ya masuk dalam negara kita boleh mengenakan cukai, uh, pajak itu boleh dibayar oleh pembeli itu, atau boleh juga dibayar oleh penjual. Uh, jadi dia uh, dia uh, dia boleh dipindahkan tanggungjawab itu boleh dipindahkan kepada orang lain. Semacam kalau kita jual um, apa ya di kedai-kedai, kadang-kadang keluar iklan, uh, advert, uh, in which Uh, the seller will claim, yeah, penjual itu akan mengatakan bahawa mereka menanggung bayaran pajak. Uh, sedangkan sebenarnya mereka sudah pun meninggi, meningkatkan harga barangan. Uh, tapi mereka mendakwa mereka sudah pun akan mereka akan membayar pajak bagi pihak kita. Tapi sebenarnya kita telah pun membeli barang itu dengan um, dimasukkan yeah, dengan dimasukkan harga uh, pajak tadi. Okey, kenapa uh, kerajaan lebih suka direct tax? Ya, kebanyakan pemerintah lebih suka direct tax daripada indirect tax. Kerana dalam indirect tax, kalau indirect tax, kita itu bayar kepada contohnya ya, kepada kalau kita uh, kita makan. Ramai yang pernah makan di kedai-kedai kan, di rumah makan. Kita bayar tax kepada rumah makan. Nanti rumah makan akan ambil sebahagian wang tadi yang telah dibayar akan dibayar kepada kerajaan. Tapi dalam proses itu mungkin berlaku ketidaktelusan, bayaran-bayaran yang mungkin tidak di tidak di uh, undeclared. Ya. Dia mungkin sebenarnya uh, yang datang ke kedai itu ada 100 orang, tapi dia merepotkan dia cuma ada 50 orang cuma 50 orang yang datang. Jadi sepatutnya dia bayar tax itu, pajak itu untuk 100, 100 orang yang datang ke kedai. Tapi dia akan memberitahu pemerintah cuma ada 50 orang yang datang. Jadi uh, pajak yang yang tidak apa yang tidak langsung ini uh, punya kelemahan. Eh, jadi kerajaan lebih suka uh, pemerintah lebih suka dengan direct tax, ya, pajakan pajakan langsung kerana pertama pajakan langsung ini dia akan dikenakan secara adil secara adil mengikut keupayaan seseorang itu untuk membayar uh, membayar pajak contohnya kalau kita lihat dari segi income tax cukai pendapatan Jikalau dia mendapat pendapatan yang lebih tinggi dia perlu membayar lebih banyak seorang yang mendapat RM70,000 setahun dengan seorang yang mendapat RM2,100 setahun jumlah bayaran pajaknya tentulah berbeza jadi itu progresif jadi lebih banyak pendapatan lebih banyak pajak yang perlu dibayar dan direct tax ini pajak langsung ini dia lebih tepat kerajaan menetapkan contoh untuk sekian bracket of a income you have to pay 1% and next income you have to pay 2%. So dia secara secara umumnya uh, kita tahu berapa yang perlu dibayar. Jadi kalau pendapatan seseorang itu 50,000, bila saya katakan 50,000, 50,000 itu di Malaysia. Sebab kalau di Indonesia 50,000 itu tak ada apa-apa kan? sangat sikit. Ha. Uh, jadi uh, di Malaysia itu kalau contohnya kalau pendapatan tujuh puluh ribu yang pertama uh, pajaknya adalah sebanyak empat belas peratus, empat belas peratus. Dan kalau selepas tujuh puluh ribu itu selepas tujuh puluh ribu maknanya tujuh puluh ribu satu ringgit ya, itu akan membawa kepada 21%. Jadi kita sudah tahu ya, dia ada certainty, sudah ditetapkan berapa jumlah yang perlu dibayar. Dan cara kutipan pajak langsung itu juga uh, sangat simple. Ya, dia boleh di, uh, dikutip, ya, dipungut daripada sumbernya. Ya, daripada Daripada saya sebagai pem pem yang mempunyai pendapatan, jadi tidak ada berlaku ketirisan, ya. Uh, dan dia lebih elastik, boleh ditukar-tukar. Ya. Mungkin, <coughs> mungkin pada tahun ini um, pemerintah mengenakan pajak, uh, uh, apa, memberikan uh, kita panggil relief. Relief itu apa ya? Hmm pengecualian bukan pengecualian pelepasan ya eh, pelepasan cukai ah, mungkin pada tahun ini dikenakan pelepasan cukai sebanyak 10000 mungkin di lain tahun dia boleh tukar bergantung kepada keadaan contohnya bila berlaku covid ya eh, di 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 era covid kerajaan Malaysia telah menurunkan uh, bukan telah menurunkan telah dan uh, uh, apa Uh, untuk pelepasan cukai itu dia masukkan perkara-perkara lain supaya kita ini seronok untuk berbelanja. Contohnya kita ada uh, tax apa ya? Um, pelepasan untuk uh, tourism. Jadi kalau kita itu pergi melancong ya dengan keluarga uh, jumlah itu boleh ditolak daripada uh, pendapatan yang akan uh, akan dipajak. Ya. Yeah. Okey. Um, saya akan terus pergi kepada kelemahan untuk direct tax. Ya, direct tax ini sebenarnya walaupun kita membayarnya secara terus, tapi sebenarnya dia tidak popular. Ya, tidak popular kerana apa? Kerana uh, dia tidak boleh di uh, apa? Dia tidak boleh dipindahkan kepada orang lain. Ya, bayangkan ya kita sudah kerja. Uh, begitu keras ya bekerja begitu ke, ke, bekerja keras selama setahun kita mengumpul uang sebanyak ini tapi daripada uang itulah nanti akan kita bayar pajak ya jadi kita rasa berat rasa rasa tidak rela ya uang itu diambil uh, dan uh, direct tax ini juga walaupun saya katakan dia dikutip daripada sumbernya tapi dia sebenarnya boleh berlaku penipuan berlaku pengelakan ya contoh apabila uh, dia perlu uh, mendeklarasikan kepada pemerintah berapa pendapatannya dia uh, mudah menipu ya tidak tidak memberikan uh, apa tidak memberikan jumlah yang sebenar katakan pendapatan dia itu mungkin dalam rm ringgit setahun tapi dia mungkin melaporkan kepada kerajaan pendapatannya cuma RM200,000 setahun. Jadi pajaknya itu kurang Eh? Okay. Dan direct tax ini pula, dia direct pajak langsung ini memerlukan assessment, penilaian. Eh, jadi untuk membuat penilaian itu perlu ada perlu ada bukti-bukti ya perlu ada uh, penyelenggaraan akaun ya dan ini agak sukar dilakukan kadang-kadang ya, sebagai taxpayer kita merasa sibuk dan sebagainya ya jadi kita merasa perkara-perkara uh, itu uh, mengganggu uh, mengganggu tugas seharian ya dan direct tax ini juga dikatakan arbitrary kerana, um, kerana ia adalah keputusan yang ditetapkan oleh kerajaan tanpa meminta pandangan kita. <laughs> dia tak tanya, uh, adil tak kami bayar macam ni? Dia tak, dia tak tanya. Dia terus meretakkan berapa peratus, berapa jumlah yang perlu dibayar oleh seseorang. Okay, dan saya tidak uh, bercadang sebab kita kita ada sampai pukul berapa, uh, Prisha? Um, until 10 o'clock. 10? 10? Oh, uh, you mean 11? My time, 11? Oh, uh, yeah, it's 11 in Malaysia and ah, 10 okay. in Indonesia. <laughs> okay, thank you. Okay, uh, ini, okey ini merit saya eh? kenapa, uh, kenapa dalam masa yang sama uh, kerajaan turut meng mengenakan uh, pajak tidak langsung. Ya, yeah, pajak tidak langsung kerana uh, pajak tidak langsung ini dikatakan mudah ia dia tidak dibayar secara langsung jadi kita itu seolah tidak seolah-olah tidak terasa yang kita sedang membayar pajak dan dibayar pun sikit-sikit Ketika kita membeli, kita kita sedang menikmati satu-satu servis. Jadi kita itu tidak terasa kita sedang membayar pajak. Kita makan di restoran, kita tidak merasa kita sedang membayar pajak. Sedangkan sebenarnya kita sedang membayar pajak yang sangat besar. Dia seolah-olah terlindung. Bayaran pajak itu terlindung dalam jumlah yang dibayar. Dan Uh, dikatakan, uh, pajak tidak langsung ini dia lebih uh, elastik, yeah, dia lebih elastik. Dia boleh naik kan? Uh, contoh di Malaysia pada ketika dimuk, diperkenalkan uh, sales SST, yeah, SST tax maknanya bila kita beli barang kita perlu bayar tax ya jadi kalau uh, ketika mula diperkenalkan mungkin diperkenakan membayar 4%. kemudian selepas 2 tahun dinaikkan menjadi 5%. jadi dengan mudah eh dinaikkan uh, setiap tahun apabila uh, Budget bajet oleh uh, kementerian kewangan dibuat mereka itu boleh mengumumkan sekian uh, peningkatan Uh, cukai untuk untuk indirect tax ya dia boleh di, di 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 diperbaharui ditingkatkan dari semasa ke semasa dan indirect tax ini sebenarnya sukar untuk dielakkan ya eh, sukar dielakkan sebab setiap kali kita beli barang dia akan termasuk dengan harga cukai sekali ya eh, jadi Setiap kali kita beli barang itu kita tidak boleh tolak harga cukai. Dia memang itulah barangnya, itulah harganya yang perlu dibayar kepada penjual. Tapi nanti penjual akan mengambil jumlah uh, tax itu, ya, untuk dibayar kepada um, penjual itu akan ambil tax itu dan dibayar kepada pemerintah dan uh, pajak yang tidak langsung ini dia boleh terpakai kepada perkhidmatan dan juga barangan yang meluas. Ya, banyak. Banyak jenis beda banyak jenis perkhidmatan yang boleh dipajak. Ya, kita ini uh, boleh dikatakan daripada pagi sampai kita tidur sebenarnya semua kemudahan yang kita gunakan itu ada pajakannya sendiri. Contoh kalau kita menggunakan air setiap kali kita guna air atau uh, elektrik, ya, yeah, uh, listrik, itu semua kalau di Malaysia ada pajaknya tersendiri. Jadi kalau kita gunakan listrik sebanyak RM300, dikenakan pajak sebanyak 10%. Jadi dia perlu bayar RM330. Ya. Yeah. Jadi RM30 tadi akan diambil dan diberikan kepada pemerintah. Yang pem, pembekal listrik tadi dia akan mengambil bayaran 300 ringgit. Ya, jadi um, semua orang gunakan elektrik, kan? Semua orang gunakan listrik. Jadi semua orang akan perlu membayar uh, pajak. Semua orang menggunakan air. Jadi setiap orang akan membayar pajak. Uh, semua orang menggunakan kemudahan internet. Ya, jadi setiap Uh, Perhimpunan internet itu ada pajaknya tersendiri. Jadi lebih meluas ya, penggunaannya uh, dalam uh, dalam dalam pajak. Okay. okay jadi uh, indirect tax sebenarnya adalah lebih popular. Walaupun uh, uh, kalau kita kita lihat tadi seolah-olah kerajaan memang lebih suka direct tax. Lebih mudah mengutip daripada orang yang ada pendapatan, tetapi dari sudut rakyat indirect tax itu adalah lebih popular. Eh, dia tidak terasa, eh, tidak terasa sangat uh, bila membayar pajak secara tidak langsung. Okay. okay, tapi apakah kelemahan kelemahan indirect tax ataupun pajak tidak langsung? Saya tidak akan um, I will look at certain points only. I will not be able to uh, cover all the topics. Yeah. I will not be able to cover all the discussion. So I will pick and choose uh, which area we are going to discuss. Yeah. will uh, indirect text. Ini? Uh, ada kelemahannya yang tersendiri. Kerana dia seolah-olah ya dia seolah-olah um, dia akan dikenakan ke atas secara dia, dia akan dikenakan secara regresif. Kalau progresif, semakin banyak pendapatan, semakin banyak uh, pajak yang dikenakan. Tapi kalau regresif ini Uh, bila kita gunakan sesuatu uh, Benda Sesuatu perkara Sesuatu uh, What do you call Something yeah? When you use something uh, In a large quantity uh, In a large quantity uh, Lebih banyak yang perlu kita Bayar cukai eh, Contohnya Katalah saya beli satu roti eh, Roti Oleh kerana keluarga saya ramai saya perlu beli lebih banyak roti. Jadi lebih banyak roti yang saya makan, lebih banyak cukai yang saya bayar. Sedangkan keluarga saya memang memerlukan roti atau bahan lain untuk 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 kehidupan kelangsungan hidup. Tapi kalau mungkin orang yang tidak punya keluarga besar, dia cuma dua orang, jadi dia beli roti itu untuk dirinya sendiri. Jadi kalau satu roti Berbanding dengan kalau dengan keluarga besar dia perlu beli 20 roti. Jadi keluarga yang besar itu dia perlu dia akan membayar cukai yang lebih banyak daripada orang lain. Jadi kalau barangan itu atau cukai itu dikenakan ke atas barangan yang biasa, eh, biasa dimakan oleh golongan Uh, kalau di Malaysia itu kita sebut bagi golongan B40 golongan miskin jadi sebenarnya mereka ini nanti akan membayar lebih banyak cukai ya yang berkaitan dan pada pandangan uh, pemerintah indirect tax ini dia uneconomical kerana sangat susah untuk ditadbir ya walaupun kita boleh mengutip tetapi kos untuk mengutip pajak itu sendiri kos memungut pajak itu sendiri sebenarnya adalah um, adalah besar. Ya kos mengutip itu kita perlukan sistem, ya kita perlukan resit untuk mengutip. Tapi sebenarnya yang di, yang dipajak itu sangat sedikit. Ya. Contohnya kita cuma bayar 20 sen pajak untuk setiap satu barangan. Jadi kalau 20 sen kedengarannya macam sikit. Tapi mekanisma the process the system that you need to collect the tax is expensive. Eh ya, jadi kita perlu um mengutip pajak daripada sejuta orang ya untuk mengutip 20 sen setiap orang. Dan dia akan menggunakan ramai orang tapi jumlah yang dikutip setiap satu sangat kecil. Ya. Dan uh, kerajaan juga tidak dapat ya pemerintah juga tidak dapat memastikan berapakah jumlah pajak yang boleh diperolehi melalui pajak tidak langsung. Kalau dengan income tax ya dia boleh membuat unjuran. Ya, kerajaan boleh membuat unjuran dengan lebih mudah daripada income tax atau direct tax tadilah. Tapi untuk yang indirect tax ya kerajaan pemerintah itu tidak boleh Um, Agak sukar ya untuk untuk membuat um, estimasi untuk membuat apa ya anggaran ya, anggaran tentang berapakah uh, cukai atau pajak yang boleh diperolehi daripada uh, satu barangan yang dijual. Ya kadang-kadang satu barangan itu nampaknya popular ya jadi ramai yang beli, tapi pada satu ketika dia tidak jadi popular lagi orang dah tak nak beli ya jadi uh, ini juga adalah satu um, perkara yang uh, melihat menyebabkan ya orang atau pemerintah melihat bahawa indirect tax atau pajak tidak langsung ini um, sebagai tidak eh tidak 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 tetap eh tidak tentu okay, dan uh, untuk pihak pemerintah ya indirect tax ini juga dianggap sebagai dia tidak um, dia tidak melibatkan kesedaran sivik. Kerana yang dikutip itu sangat kecil. Ya, dikutip itu sangat kecil jadi kita itu tidak terasa. Jadi kita tidak terasa tentang berapa sebenarnya yang kita bayar berbanding dengan kalau kita bayar income tax ya eh, bila seseorang itu membayar income tax atau cukai pendapatan kita tahu oh kerajaan dapat dari saya seorang saja 20000 setahun contoh daripada saya seorang 20000 setahun. Jadi kita nampak besar sumbangan kita dalam dalam kepada negara. Tapi kalau dalam pembelian indirect tax ini dia tidak begitu ketara. Tidak terasa bahawa kita sebenarnya sedang juga menyumbang kepada pembangunan negara. Jadi walaupun um, indirect tax itu ada kelemahan, direct tax itu juga punya kelemahan, tapi di dalam sudut praktis, ya eh, kerajaan akan menggunakan dua-dua sumber. Mereka akan mengenakan direct tax dan juga indirect tax. Eh? Okey, Jenis-jenis pajak di Malaysia Ya, kalau di Malaysia itu ada income tax ataupun cukai pendapatan, ya pajak. Jadi kalau setiap orang yang bekerja itu uh, yang ada pendapatan, ya, sama ada kerjanya susah ataupun senang, janji asalkan dia punya pendapatan, sama ada oleh individu atau satu organisasi, organisasi bisnes, mereka perlu membayar cukai pendapatan. Di Malaysia juga ada se uh, apa pajak barangan. Ya yeah, setiap kali barang atau perkhidmatan itu digunakan dia perlu membayar ya yeah, dia perlu membayar cukai. Contohnya hmm, kita tinggal di hotel-hotel di Malaysia. Ha bila kita tinggal di hotel-hotel di Malaysia kita ada bayaran cukai yang perlu dibayar. Dan kalau uh, yang ting yang akan duduk di hotel itu adalah bukan warga negara, dia perlu membayar satu lagi jenis tax, ya tax uh, apa namanya ya tax untuk tourism uh, kerana kamu bukan orang Malaysia dan kamu masuk ke hotel, uh, kita perlu bayar ekstra, eh or, ekstra untuk itu. Uh, kemudian ada juga kita katakan cukai korporat eh cukai korporat ini yang digunakan, dikenakan ke atas syarikat-syarikat um, yang mendapat keuntungan. Jadi kalau tidak ada untung dia tidak kenakan cukai korporat. Tapi kalau dia sebuah syarikat besar multinational contohnya Petronas eh atau bank-bank mereka perlu uh, mengisytiharkan berapa keuntungan dan kemudian membayar berapa pula kepada Uh, berapa cukai uh, corporate tax tadi kepada pemerintah. Uh, kemudian kita ada excise duty. Ya yeah, ini adalah uh, pajak yang dikenakan ke atas barang-barang yang dikeluarkan dalam negara. Custom duty cukai yang di yang dikenakan ke atas barang-barang yang dibawa masuk ke dalam negara. Okay. Ada lagi jenis-jenis tax yang lain, pseudo tax, petroleum levy, airport tax, stamp duty, catering levy. Semua ini adalah jenis-jenis uh, tax ya, uh, yang ada uh, di Malaysia. Okay, ini yang saya katakan uh, Ibu Prisha, uh, tax ataupun pajak oleh negeri-negeri by states, the 14 states di setiap negeri di Malaysia itu daripada Malaysia itu adalah gabungan beberapa negeri 14 negeri dan di dalam setiap 14 negeri ini dia ada satu unsur pemerintah yang dinamakan local authority jadi yang di aras paling tinggi kita punya kerajaan federal atau kerajaan persekutuan di bawah kerajaan persekutuan ada kerajaan negeri dan di bawah kerajaan negeri ini ada local authorities. Ada pihak berkuasa tempatan. Okey, di sinilah pihak berkuasa tempat, tempatan inilah yang akan memungut hasil cukai daripada kawasannya untuk negerinya. Ya. Contoh, mereka perlu membayar cukai untuk bangunan. Ya, eh perlu bayar cukai untuk bangunan. Dan bayaran ini dibuat berdasarkan nilai bangunan itu. Contoh, satu rumah di kampung bernilai 50,000 dengan satu rumah di bandar bernilai 1 juta. Ya, jadi tentulah uh, jumlah yang uh, orang yang mempunyai 1 juta itu akan membayar uh, apa? Membayar lebih. Ya, berbanding dengan yang satu lagi. Okey, jadi uh, di local authority juga ada satu lagi cukai yang dikenakan ke atas uh, tuan punya tanah owner of land. Tadi bangunan saja, sekarang dia uh, tapak bangunan. Jadi kita kalau sekiranya kita ada rumah yang ada tanah, jadi kita akan membayar dua kita akan bayar cukai untuk bangunan tadi dan kita akan bayar juga cukai untuk tanah tadi. Ya. Okay, di Malaysia, um, the framework of taxation is based on Article 96. Yeah. Article 96 ini menyatakan bahawa um, penetapan cukai, penetapan pajak, Ya undang-undang pajak hanya boleh dibuat uh, di di bawah kuasa kerajaan persekutuan. Oleh itu setiap tahun uh, bila kerajaan ingin memperkenakan uh, undang-undang baru dalam dalam uh, apa dalam uh, yang berkait ya terkait dengan pajak, ia perlu dibentangkan di parlimen. Ya. Dan apa-apa apa-apa duit apa-apa whatever money saya revenues keuntungan duit yang diterima oleh kerajaan persekutuan atau pemerintah persekutuan tadi duit duit itu semua akan dimasukkan kepada federal consolidated fund. okey Dan untuk dan kita punya satu Uh, consolidated fund untuk uh, the pemerintah, and we also have one consolidated uh, fund for the states. Ya, yeah, bergantung kepada setengah negeri. Kalau dia kaya, dia banyak pendapatan, jadi besarlah consolidated fund mereka. Okay, di Malaysia kami punya. Uh, LHDN, Lembaga Hasil Dalam Negeri atau Inland Revenue Board Malaysia. So Inland Revenue Board Malaysia is the um, is the agency. Yeah, is the agency uh, used to um, improve, yeah, to improve and to collect tax. Yeah, agency yang menguruskan dan cuba meningkatkan kutipan pajak eh uh, dan uh, yang sedia ada di Malaysia sekarang ditubuhkan pada tahun 1966 eh, 1996 sorry 1996 Okay jadi sorry ya jadi Inland Revenue Board ini atau uh, nama Melayunya LHDN uh, bertanggungjawab untuk um, mentadbir Ya, Mentadbir mentad direct tax In the revenue dia mentadbir Indirect tax uh, Antara Undang-undang uh, yang ditadbir oleh uh, LHDN ini adalah Income tax act Petroleum income tax act Real property gains tax act Promotion of investment act Stamped act Dan labuan business activity tax Okey. sekarang kita melihat kepada uh, income tax di Malaysia, cukai pendapatan. Okey, cukai pendapatan di Malaysia uh, berbentuk teritorial. Ini bermaksud pajakan itu hanya dikenakan ke atas pendapatan yang diperolehi uh, di Malaysia, di mana dia terima. Pendapatan itu tidak penting. Contoh, seseorang itu mungkin uh, uh, seseorang itu uh, tinggal di orang Malaysia, warga negara Malaysia, dan uh, dia bergaji, dia mempunyai pekerjaan di Malaysia. Jadi dia akan mendapat pendapatan daripada uh, majikannya yang berada di Malaysia. Okay, uh, jadi itu bila dia berada di uh, di Malaysia, tapi ab jadi pendapatan itu boleh dicukai. Tapi bagaimanapun, jikalau dia tidak berada di Malaysia, tapi pendapatan itu sebenarnya daripada Malaysia, eh, daripada Malaysia kerja yang dibuat untuk orang Malaysia ataupun ikut perjanjian uh, dia berkaitan. Jadi tidak kira kalau ketika dia dibayar tu dia mungkin itulah setelah keluar negara tinggal sebulan ke tapi pendapatan sedangkan kerana pendapatan itu didapatkan di Malaysia dia perlu membayar cukai. Jadi apa-apa pendapatan di Malaysia pun boleh dicukai. Pendapatan boleh dicukai, keuntungan pun boleh dicukai. Ada dua tu. Okey. Jadi kalau di Malaysia itu Uh, income tax act itu distrukturkan di bawah income tax act manakala kerajaan melalui bajet ya eh, yang yang dipersetujui di peringkat parlimen akan merubah uh, kadar mungkin dulu contoh sebelum tahun 2020 uh, cukai pendapatan maksimum yang boleh dikenakan ke atas pendapatan rakyat Malaysia adalah uh, 28000 eh 28000 pendapatan eh, ataupun pendapatan uh, pendapatan sehingga 28%. Ah uh, contoh bila mungkin seseorang tu dapat pendapatan 2 juta ringgit dia akan dicukai sebanyak 28%. 28% betul. Tetapi pada tahun 2020 undang-undang telah diperkenalkan dan diubah daripada 28% kepada 30%. Jadi lebih besar dan lebih banyak cukai uh, pajakan yang perlu dibayar kepada uh, pemerintah. Eh, mana ni? Okey. Dan uh, Sesiapa pun yang berada di Malaysia sama ada mereka itu uh, warga negara Malaysia ataupun bukan warga negara Malaysia setiap orang wajib membayar pajak. Ha, dan adalah syarat-syaratnya bagaimana seseorang tu boleh wa dianggap wajib untuk membayar zakat eh zakat membayar pajak. Okey. Contoh uh, seseorang itu telah tinggal di Malaysia sebanyak 182 hari. 182 hari. Pada tahun dia dinilai, contoh untuk tahun 22, dia tinggal di Malaysia 108, 170 hari sahaja. Ya? Uh, bakinya lagi 12 hari dia tinggal di Singapura atau dia tinggal di Indonesia. jadi yang ini tidak memenuhi peraturan. Jadi dia mungkin dia tidak perlu membayar um, Uh, apa dia tidak ter terkan, tidak termasuk eh di dalam uh, orang yang perlu membayar cukai seperti di dalam uh, section 7 okey ataupun mungkin ada keadaan di mana seseorang itu adalah rakyat Malaysia eh uh, jadi dia berada di uh, Malaysia cuma 182 hari. Tetapi dia uh, dia tidak berada di Malaysia sebanyak 182 hari, sorry. Tetapi dia telah uh, berada uh, sebelum tu. Eh, sebelum tu dia dah ada 182 hari. Ah, ini pun termasuk dalam golongan yang perlu membayar cukai. Jadi adalah beberapa definisi. Uh, Dr. Dina, is that also applies to student? Uh, yes, if, if they have graduate if, student. Yes, if they have income as long as they have income that is paid in Malaysia. Mm. Gain in Malaysia. Ha. Huh. See. So Dr. Dina, because we are 15 minutes left and there okay. is a question from student should we oh. uh, Take it or you just want to proceed the presentation? Oh, we can go to the question, sorry. Alright, so uh, there is a question from Kania Wilona. Mm -hmm. uh, selamat pagi, Dr. Dina. Saya mau bertanya terkait pajak atas migas, minyak, dan gas bumi. Mm -hmm. So, oil and gas. Mm -hmm. uh, atau eksploitasi sumber daya alam. So, any exploitation of uh, natural resources mm -hmm. in Malaysia. Uh, yang memungut siapa? Apakah federal ataukah state government? Itu oh. pertanyaan yang pertama. And then pertanyaan yang kedua, mm -hmm. uh, saat ini Malaysia sedang membahas climate change bill di parlemen. Apakah mm -hmm. di dalamnya juga membahas mengenai carbon tax? Terima kasih. Oke. Beratus question ya. Terima ya. Oke. Uh, pajak untuk gas atau petrol dibuat oleh kerajaan persekutuan oleh pemerintah persekutuan seperti yang saya sebutkan tadi kerajaan negeri itu state government itu dia cuma mengutip cukai tanah dan cukai pintu cukai pintu itu cukai bangunan cukai bangunan cukai tanah sahaja itu untuk kerajaan negeri jadi yang lain itu dipungut oleh kerajaan persekutuan termasuklah cukai-cukai uh, oil oleh gas. Ah uh, berkenaan dengan carbon tax, carbon tax ini setakat ini belum lagi. Di Malaysia belum lagi. Um uh, saya tidak uh, saya tidak begitu mahir dengan climate change bill, ya. Yeah? Tapi uh, saya tidak pasti sama ada uh, setakat mana setakat mana sejauh mana ia sedang dibahaskan ya yeah, setakat mana ia sedang dibahaskan tapi carbon tax ini uh, kalau tidak silap saya yeah, kalau if i'm not mistaken um people have been talking about it eh, tapi dia belum sampai ke parlimen lagi dia belum sampai ke parlimen saya mohon maaf saya tidak bisa memberikan jawapan yang konkret untuk pertanyaan yang kedua. Ya, Kania? Alright, Dr. Dina. Thank you very much. Ya, welcome. Okay, saya sambung ya. Kalau bisa saya sambung. Uh... Oh, saya just, tak? just to remind you that we have 10 minutes left. Okay. Yeah. Okey. Jadi kalau di Malaysia itu uh, seseorang itu perlu membayar tax, membayar income tax kalau pendapatan itu terbit dari Malaysia atau diterima di Malaysia. Ya, dari dari Malaysia. Maknanya dia bukan uh, apa maknanya perusahaan tu di Malaysia jadi pendapatannya pun daripada Malaysia. Dia bukan macam uh, dia bukan macam kalau pelajar itu, eh, pelajar itu duduk di Malaysia dan dia mendapat biasiswa daripada luar negara. Ya, yeah, mendapat biasiswa itu dari luar negara. Jadi itu tidak uh, apa? Kalau biasiswa itu di uh, luar negara ya penerimaannya tu pun luar negara walaupun dia nanti membawa masuk wang itu uh, itu sebenarnya tidak di dipajak eh ya, tidak termasuk dalam pajak uh, tapi kalau dia seorang pelajar tapi dia bekerja di Malaysia dan pendapatan itu cukup mencapai untuk dipajak dia perlu membayar pajak <coughs> okey tax rate di Malaysia adalah antara satu peratus, ya. Jadi kalau pendapatan seseorang itu mencapai sehingga dua puluh ribu setahun, dia perlu membayar tax pajak satu peratus. Dan yang paling banyak adalah tiga puluh peratus. Jadi kalau pendapatan seseorang itu sudah melebihi dua juta, dia perlu membayar income tax sebanyak tiga puluh peratus um saya suka me, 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 berkongsi apakah perkara-perkara yang uh, diberi pelepasan cukai. Uh, tax relief itu termasuk untuk uh, tuan punya badan untuk untuk pembayar cukai itu sendiri Ke, dan kemudian untuk pasangan sekiranya pasangan itu tidak bekerja. Uh, pelepasan pajak juga boleh uh, didapatkan untuk pembayaran penjagaan ibu bapa atau anak-anak berumur 18 tahun dan ke bawah atau jika anak-anak itu 18 tahun dan ke atas dan tetapi dia sedang belajar di universiti dan sebagainya dia juga mendapat pelepasan kalau kita beli uh, life insurance premium itu pun ada pelepasan cukai kita sumbangkan kepada employee providence fund ada pelepasan cukai atau kita beli insuran uh, education dan medical benefit atau kita membelanjakan uang untuk medical treatment atau special need atau care for parents ya yeah. ataupun uh, perbelanjaan perubatan untuk diri sendiri atau pasangan atau anak yang uh, yang ada penyakit yang serius, darah tinggi serius kan, kencing manis, itu semua boleh dikecualikan daripada cukai. Atau kita membeli peralatan uh, untuk orang kurang upaya untuk diri sendiri atau untuk anak atau untuk ibu bapa, uh, pembelian uh, lifestyle, pembelian buku, pembelian laptop, uh, smartphone dan juga Uh, pembiayaan internet ya yeah. untuk ibu-ibu uh, yang sedang menyusu jika kita membeli breastfeeding equipment itu pun akan uh, diberi pelepasan cukai uh, untuk ibu-ibu yang ada anak yang kecil-kecil ya yeah. mungkin membayar childcare center dan kindergarten itu pun mendapat pelepasan cukai dan yang yang ini domestic travelling expenses ini adalah cukai yang baru diperkenalkan selepas COVID ya untuk menggalakkan rakyat Malaysia pergi melancong dalam negara supaya nanti mereka ini boleh turut sama membangun merancakkan ekonomi di samping um, uh, apa dapat pelepasan cukai. Jadi di Malaysia itu tax yearnya adalah year of assessment YA itu adalah dari 1 Januari sehingga 31 Disember dan setiap tahun dihantar uh, assessment uh, return tadi pada 30 April. Jadi untuk tahun 2022 kami perlu membayar cukai, membayar return tadi, menghantar return, tax return form itu sebelum 30 April dan perlu dibayar. Jadi contoh kalau saya mengisi borang, saya perlu hantar borang itu dan bayar mana-mana cukai itu sebelum 30 hari bulan. Ya, di bawah undang-undang uh, pajak di Malaysia juga ada bentuk-bentuk jenayah eh? seperti kita cuba meninggalkan negara tanpa membayar membayar pajak, kita menghalang Uh, pegawai-pegawai pajak untuk melakukan tugasannya atau atau seseorang itu memberikan perakuan palsu tentang pajak kan yeah. okey juga ada tax fraud dan tax evasion ini banyak ya macam biasa kadang-kadang kita uh, ya ada uh, ada orang yang uh, apa Mengisi borang itu, ya mengisi borang borang pajak itu dengan cara yang tidak jujur. Okay, saya mau pergi cepat sedikit. Nah, um, kita juga ada uh, ini saya kongsikan hukuman-hukuman, ya yeah, crime tax, uh, tax crime punishment. Uh, dia hukuman itu tergantung ke, uh, ada dalam bentuk. Uh, denda ya bayaran ada juga dalam bentuk pemenjaraan dan boleh juga di dikenakan keduanya sekali ya bergantung kepada jenis-jenis kesalahan Okey, kenapa dia tidak mau jalan? Okey. Okey, inilah bentuk-bentuk uh, hukuman yang boleh dikenakan kepada uh, tax uh, offences, ya. Yeah. Kalau dia dengan sengaja tidak uh, menghantar borang tax return form, ya yeah, dia didenda antara RM200 hingga RM20,000. Ah, uh, uh. kalau dia gagal memberikan notis tentang chargeability to tax. Dendanya sama macam di atas ya, antara 200 hingga 20,000. Kalau dia cuba meninggalkan negara tanpa membayar tax, dendanya pun sama antara 200 hingga 20,000. Jadi itu tergantung kepada sama ada jumlah yang ingin di yang tidak dibayar itu besar ataupun kecil. Okay, ini yang saya sebutkan tadi tax in state. Uh, negeri Selangor adalah negeri, salah satu negeri yang terkaya di Malaysia. Pada tahun 2018 sahaja uh, tax uh, pajak yang dipungut adalah 655 million. Ini lebih kurang ah uh, berapa ya dalam dalam lebih kurang 150 juta USD. Yeah. Oke. Okay. Uh, saya sudah habis dengan ini tapi saya ingin kongsikan Dokter uh, Dr. Dina there are two more questions in the chat box. Oh, oke. Okay. Ya. Yeah. The first one is from Jasmine Ho. Selamat pagi Dr. Dina, izin bertanya terkait pajak bagaimana kebijakan yang dilakukan Malaysia untuk menarik investor asing. Oh, oke. Okay. And then the second question is from Dwima. Uh, selamat pagi Dr. Dina, thanks a lot for your opportunity. Saya Dwima izin bertanya mengenai Pungutan pajak untuk penggunaan plastik dan minuman manis kemasan, apakah di Malaysia sendiri telah diatur mengenai pajak tersebut, dan sebetulnya apakah urgensi pengenaan pajak untuk plastik dan minuman manis kemasan tersebut? Baik, terima kasih untuk soalan yang pertama dari Jasmine. Um... Antara yang diberikan eh ke, ke antara kebijakan yang dilakukan adalah dengan memberi uh, tax exemption. Ya yeah, tax exemption kepada perusahaan. Contohnya mereka diberi di, dikecualikan di uh, they, they are given exemption for 5 to 10 years. Ya yeah, 5 to 10 years. Bergantung kepada jumlah jumlah uh, investment, jumlah pelaburan. Ya, saya tidak ingat berapa jumlah pelaburan itu Tetapi semakin besar jumlah pelaburannya Semakin banyak uh, Tax exemption yang diberikan uh, Contoh uh, Biasanya yang diberikan adalah Antara 5 hingga 10 tahun Jadi dia tidak perlu bayar Cukai korporat kepada kerajaan Malaysia Cukuplah dengan dia memberi peluang pekerjaan Kepada rakyat Malaysia uh, Untuk Duyma Uh, pajak plastik itu di peringkat persekutuan belum ada. Yang ada adalah uh, yang ada uh, adalah pajak uh, di peringkat negeri. Eh uh, itu pun bukan semua negeri. Eh itu pun bukan semua negeri. Contohnya di Selangor uh, dia tidak menyediakan uh, plastik Yeah, dia tidak mengenakan plastik tidak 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 menyediakan plastik di kedai-kedai jadi kalau dia uh, kalau kita mahukan plastik kita perlu membayar 20 sen jadi 20 sen ini akan diberi kepada kerajaan negeri untuk membuat urusan recycle ya yeah, untuk membuat urusan recycle tetapi tidak pernah ada kajian yang dibuat untuk melihat berapakah cukup Uh, pajak yang dikutip daripada penggunaan plastik itu dan apakah yang telah dilakukan oleh kerajaan negeri uh, yang itu tidak pernah walaupun kutipan itu berlaku dan uh, untuk minuman manis uh, minuman manis yang dalam botol itu memang uh, memang ada memang ada dikenakan pajak. Dia pajak indirect tax kan dia secara tidak langsung uh, itu sebenarnya untuk uh, tidak menggalakkan untuk apa to discourage eh, to discourage people from taking uh, to con from consuming uh, sugar. <laughs> uh, jadi kita kan kalau kita beli minuman minuman manis itu mahal kita tidak mau beli. Itu teorinya. Tapi sebenarnya walaupun minuman itu sudah mahal, kita masih terus beli. Contoh kalau kita beli kopi kan. Kopi itu kalau dibancuh di rumah, uh, gratis atau lebih murah. kan? Tapi kita tak mau begitu. Kita lebih suka ke kedai, membeli satu jenama kopi, membayar RM20 untuk secawan kopi. Dan ia manis contohnya kan. Uh, kita ada banyak kios-kios uh, uh, minuman manis. Walaupun sebenarnya kita membayar cukai, tapi sebenarnya tidak itu tidak tidak berjaya ya tidak berjaya untuk mengurangkan untuk untuk uh, membuatkan rakyat mengurangkan minum uh, atau makan benda-benda uh, manis. Okey dari Akbar satu soalan. I want to ask about minimum taxation in Malaysia tidak kena pajak. Okay. Okay, I want to ask about minimum taxation in Malaysia. We have PTKP penghasilan tidak kena pajak. That is, if we make less than $54,000 per year, we are free from tax, but still need to report and varies dependent depends on if someone has wife and children or not. What about the minimum in Malaysia? Okay, Um, minimum di Malaysia tadi adalah antara lima lima ribu ya lima ribu. ribu itu maksudnya uh, kalau lima ribu itu di Indonesia itu dalam satu kalau satu ribu itu tiga juta lima ribu itu lima belas juta. Belas juta ya. Yeah. Ha -ha. Jadi di Malaysia itu minimumnya membuat lima belas juta. Ha. Hmm. Kalau 15 juta setelah ditolak-tolak pendapatan itu, katalah dia dia sebenarnya bila kita katakan uh, 5 juta, uh, 15 juta itu setelah ditolak semua pelepasan. Hmm. Selepas ditolak semua pelepasan, kemudian dia ada lagi 15 juta. Uh, dia akan dikenakan 1%. Jadi minimumnya 15 juta lah kalau di Itu Malaysia. penghasilan bersih ya, doktor. Ya, penghasilan hmm. bersih. All right. Yeah. All right, Dr. Dina. Uh, I still want to hear your presentation, but unfortunately, students will have another classes because it's 10 o'clock already. Uh, do you have any closing statement, Dr. Dina, before we come to an end? I wish to thank uh, Bravijaya University, Prisha. Uh, Ninda, yeah, uh, Radniya yeah, Ganinda, and also um, the, all the students for uh, landing your ears today. I wish I can meet you in person next time. All the best for your future undertaking. Thank you very much. All right. You're most welcome, Dr. Dina. Uh, maybe we will have another session again with you in the future. Uh, Thank you. your class here or maybe a global lecture that maybe our lecture come to you and teach there Alright, right thank you very much dr dina for your time uh please be healthy be happy assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam warahmatullahi wabarakatuh. take care everyone take care terima kasih mahasiswa semuanya assalamualaikum Waalaikumsalam salam wabarakatuh